Dos ketiga vaksin COVID-19 atau booster shot wajar diambil bagi mengukuhkan sistem imuniti dalam badan. Penyelidik utama pembangunan vaksin Universiti Oxford, Profesor Teresa Lambe berkata, walaupun badan mempunyai tindak balas memori untuk melawan virus terbabit selepas suntikan dos kedua, namun bagi sesetengah individu, ia tidak memadai untuk membina sistem ketahanan badan yang kuat. So in certain individuals, those type of memory responses may not be at a level that could protect you against disease and hospitalization. So in older adults, it's certainly harder to induce, a long-lived memory T-cell response, and you may need a booster there to help augment the, not necessarily the memory, but the circulating T and B cells that could mediate protection. Beliau berkata demikian pada Majlis Persidangan Antarabangsa Ketiga Farmasi dan Sains Kesihatan Sains 2021 Universiti Kuala Lumpur Uni KL secara maya semalam. Ia adalah acara dui tahunan Anjuran Fakulti Farmasi dan Kesihatan Sains Uni KL Royal College of Medicine.